Ketokohan Tun Dr. Siti Hasmah memimpin beberapa pertubuhan sosial dan kemasyarakatan termasuk Persatuan Pandu Puteri Malaysia, Persatuan Perubatan Asas Malaysia dan Persatuan Rehabilitasi Kanak-Kanak Kurang Upaya turut menjadi kebanggaan. Menurut beliau, pembabitannya dalam dunia perubatan didorong oleh hasrat arwah bapanya yang mahu 10 anak-anak berjaya. He has a passion for education and he has no favorites. He treated all his sons and daughters equally, especially their education is concerned. He put us all to school. Oh, what they are giving me, as I said, completed my father's dream to see his daughter fulfilling what he had dreamt for me, that the daughter will work for the nation. I'm just doing that very humbly. I thank you all. Majlis Anugerah HRD Asia 2019 berlangsung di University College of Medical Sciences Seberjaya malam tadi. Anugerah HRD Asia adalah pengiktirafan kepada tokoh ulung yang menyumbang kepada pembangunan manusia sama ada untuk profesion sumber manusia, organisasi, komuniti atau masyarakat pada umumnya.